Nabi pun tak cerita terang-terang, kita pula pergi ramai tahun depan bulan Ramadan, 15 Ramadan jatuh pada hari Jumaat akan berlakulah dukhan. Hantar pula. Ada Nabi sebut terang-terang. Nak kira 15 Ramadan ni tuan-tuan jatuh berpuluh kali lah jatuh. Bak kiamat ni, Nabi pun bila ditanya, bila kiamat? Mata sa'ah. Bila berlaku kiamat ya Rasulullah? Nabi sendiri jawab, hak tukang di menjawab ni tak lebih tahu daripada hak tukang soal. Hari ni tuan-tuan kita pula duduk ramai pula. Nak main-main tak main? Main dia tetap main. Bila? Hanya Allah yang mengetahui. Makcik dah buat ustaz kubu belakang rumah, buat store lah. Loh ustaz tak tahu kan nak mai dukhan ni, dajai nak mai tahun depan ni, tahun ni lah, bukan tahun depan, tahun ni. Ustaz tak tahu lah. Tak tahu makcik, makcik macam mana ustaz berceramah tak tahu. Ustaz makcik abang dia nak mai dah, makcik buat keluar dah, duit tabung haji, duit ASB buat keluar dah. Pasal apa? Pasal masa dajai main, dia tak pakai dah duit. Lepas tu dia pakai apa? Dia sistem batal lah, tukar barang. Oh, lepas tu makcik buat macam mana? Makcik buat store lah, korek buat tanah belakang rumah dah. Nak simpan beras, bihun, cat kampung, lapar semua. Lah, saya kata makcik, Nabi tak suruh pun bila dajai main, kita buat stok makanan. Yang Nabi suruh kita buat persiapan iman. Nak lawan dajjal ni bukan bihun, bukan rambutan punya beras, bukan maggi punya beras. Saya kalau dajjal mai tak gaduh dah, belakang rumah saya stok banyak makan. Tak ada lah tuan-tuan, iman. Berapa ramai hari ni tuan-tuan yang melebihi daripada apa yang sepatutnya. Dia nak main-main. Kita tak payah lah duduk tunggu pula satu perempuan di Johor. Makcik buat apa sekarang? Tak buat apa lah ustaz, menunggu Imam Mahdi. Oh ya ke? Apa ni tuan-tuan ni? Ham mengaji dengan siapa? Wajib kita percaya adanya duhan. Yauma ta'ti sama'u bi duhanin mubin. Wajib kita percaya akan berlakunya asap. Dan asap itu datangnya dari langit, kata Allah. Yauma ta'ti sama'u bi duhanin mubin. Pada hari itu langit akan mendatangkan kepada kamu dibukanya pintu asap. Sebab dulu ada orang sebut jerbu tu tanda kiamat. Dukhan. Jerbu tu datang daripada tanah. Allah bagi tahu dalam Quran, jerbu tu, asap tu datang daripada langit, bukan daripada tanah. Yang meliputi seluruh alam dunia, bukan Malaysia. Kita pula pergi cerita, jerbu ni tanda-tanda kiamat. Pakat takut pula mengaji ni, gedik-gedik-gedik-gedik entah ni. Allah kata debu, jerbu tu, asap dukhan tu dari langit. Bukan daripada pembakaran di Kalimantan dengan Sumatera. Saya pergi ceramah bulan 9 hari itu di Batam. Saya dengan Ustaz Abdul Samad. Waktu tu di Malaysia jerbu. Saya turun daripada Jeddah pergi KLIA, tak nampak apa. Jerbu semua. Ya Allah selamatkanlah landing ni ya Allah. Tak nampak apa. Besoknya saya naik ke Petrobang pergi ke Batam pula. Sampai-sampai Batam, clear. Clear, tak ada apa jerubu. Takkan kiamat ada tanda kat Malaysia, ya? Saya tanya orang yang sambut saya di airport Batam, sini tak ada jerubu, Pak? Enggak ada, Ustaz. 6 harakat, enggak ada banyak. Oh, di Malaysia banyak jerubu, Pak? Penerbangan semua batal, Pak? Ay, sini cerah, Ustaz. Ustaz tengok saja lah. Cerah saja, Ustaz. Alhamdulillah, Ustaz. Enggak ada apa-apa. Sebab itu tuan-tuan, bila kita faham sadaqallahul azim, maha benarlah Allah yang bila cakap. Cubalah kita yakin betul-betul dengan Quran ni tuan-tuan. Allah Ta'ala kata apa dah? Bahawa Al-Quran ni dia turunkan kepada kita suatu hukum yang akan menjamin kebaikan kita. Nakalam minallah. Satu bentuk penjagaan daripada Allah. Hukum yang datang kepada kita dalam Quran ni adalah hukum yang mencegah kita daripada buat jahat dan mencegah orang buat jahat pada kita. Itu nama dia nakalam minallah. Tak kiralah nama dia qisas ke, nama dia hudud ke, hukum itu ialah satu bentuk pencegahan daripada Allah.
Kita membaca Al-Quran, sadaqallahul azim, maha benarlah Allah. Bila kita tanya ni macam mana dengan hukum hudud ni, dia panjang pula dah dia lah. Dia memanglah kan, tapi kita apa nama kena tengok kepada kesesuaian kan. Jadi kalau sekarang ni dia tak sesuai, tak boleh kita buat. Jadi kita benda yang boleh kita ambil, kita ambil lah. Benda yang kita tak sesuai, kita tolak lah. Hai. Bukankah Allah sebut afatu'minu nabi ba'dil kitab wa takfuru nabi ba'd? Apa patut kamu beriman pada sebahagian kitab dan kamu tolak sebahagian kitab lagi? Sedangkan kamu sebut sendiri dalam Quran, la raiba fi, tidak ada satu benda pun yang tak betul dalam Quran. Yang meragukan dalam Quran, tiba-tiba kamu kata yang ni boleh ambil, yang ni tak boleh ambil. Apa makna kamu sebut sadaqallahul azim? Maknanya belum yakin pada Allah, tuan-tuan. Akibat belum yakin daripada Allah, jadilah benda-benda yang tak elok kepada kita. Sebab dah bentuk pencegahan dah tak ada daripada Tuhan. Allah nak jaga, Allah nak cegah orang daripada buat jahat, dah tak ada lah. Allah turunkan.